Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Rahman, dalam rancangan Suara Sebangsa Senegara, Anjuran Patriot Malaysia. Sudah hampir dua tahun lamanya Malaysia dan dunia dilanda oleh COVID-19, dan pada hari ini kita akan berbincang tentang topik yang sangat-sangat hangat, dan saya yakin ada beberapa persoalan yang mungkin belum dijawab secara tuntas oleh kerajaan ataupun mana-mana pakar perubatan yang lain. Dan bersama saya hari ini adalah Datuk Profesor Dr. Adiba Kamarul Zaman dari Universiti Malaya. Beliau merupakan pakar pengurusan penyakit berjangkit yang saya percaya pada hari ini akan merungkai pelbagai persoalan yang kita ajukan kepada beliau. Jadi kita masuk kepada persoalan yang pertama. Prof, kita dapat lihat sejak pandemik melanda, ada pelbagai kegusaran yang sedang dilanda oleh rakyat Malaysia. Ya, ada yang risau kerana mereka bakal kehilangan pendapatan, ada yang risau dan paranoid kerana mereka tidak ada informasi yang cukup tentang bagaimana untuk mengendalikan diri apabila dijangkiti COVID-19. Dan yang lebih menyedihkan, kita dapat melihat bagaimana kadar kes bunuh diri di Malaysia meningkat sejak pandemik. Mungkin mereka risau kehilangan pendapatan seperti yang saya sebutkan tadi, dan mungkin juga mereka agak tertekan kerana harus berada dalam perintah kawalan pergerakan yang mana membatasi pergerakan mereka. Jadi pada pandangan Prof, apakah sebenarnya kegusaran utama rakyat pada hari ini dan apa yang sepatutnya dilakukan oleh kerajaan dengan segera untuk memberi sedikit pelegaan ataupun ketenangan kepada rakyat Malaysia? Silakan Prof. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tentunya kita telah mengalami wabak COVID-19 ini semenjak tahun lepas, ya. Mungkin pada tahun 2020 keadaannya tidak seteruk seperti tahun ini, terutamanya di bulan-bulan Mei sehingga bulan September, Oktober, khususnya di Lembah Klang, sebila varian Delta merebak dengan agak teruk, ya. Oleh kerana peningkatan kes-kes yang sangat mendadak pada tahun ini, kerajaan telah telah terpaksa melakukan lockdown di seluruh negara dalam untuk menurunkan kes-kes, oleh kerana hospital-hospital telah mengalami kesesakan yang amat teruk. Jadi pada tahun ini, oleh kerana masa di mana kita di bawah kawalan pergerakan agak panjang, terutamanya tahun lepas pun pergerakan telah di sekatan pergerakan dan penutupan tempat-tempat pekerjaan dan sebagainya telah dilakukan. So impact kepada pekerjaan dan ekonomi semakin bertambah, ya. So tak pada tahun ini, not only the cumulative negative impact dari segi industri, dari segi pekerjaan dan sebagainya, mungkin pada tahun lepas semasa PKP pertama dilakukan, rakyat Malaysia masih ada savings, ya, tetapi setelah berlanjutan savings pun telah berkurangan dan peluang-peluang untuk mencari pekerjaan semakin menurun. So I think kesemua ini menjadikan satu keadaan yang amat serius, dan kemurungan dan ramai penduduk Malaysia yang merasa terdesak dari segi ekonomi, ya. Jadi apa yang kerajaan lakukan ialah to balance to save lives dan juga untuk memastikan kadar kes-kes tidak terus meningkat, dan
untuk membenarkan aktiviti-aktiviti diteruskan. Tetapi we know that setengah-setengah aktiviti itu akan meningkatkan risiko untuk dijangkiti. So there was this fine balance. Dan bukan kita sahaja di Malaysia, seluruh dunia merasakan kesusahan to balance lives dengan livelihood. Jadi apa yang I think what eventually saved us was kadar vaksinasi. As we can see sekarang menjelang pertambahan kadar vaksinasi di seluruh Malaysia, kes-kes COVID-19 pun sekarang menurun di tahap di mana kita boleh walaupun tidak kembali kepada aktiviti-aktiviti seperti tahun 2019, tetapi I think semua boleh merasai di dalam beberapa minggu yang lepas ini merentas negeri, keluar ke makan dan sebagainya. So walaupun kita masih melihat kes-kes setiap hari ya, tapi the aim is supaya kita tidak lagi terpaksa mengadakan PKP yang amat it's very very destructive to the economy, to mental health dan sebagainya. So we have to come to a level di mana kita accept that kuman SARS-CoV-2 yang menyebabkan penyakit COVID-19 ini will be around us, ya. Yeah? Tetapi kes-kes yang serius yang memerlukan perhatian di hospital tidak terlalu ramai dan tidak it doesn't put a stress on the health system like it did di bulan-bulan Mei hingga September tahun ini. So we need to find that balance, dan apa yang perlu dilakukan ialah of course pertamanya vaccination. Yeah, so lebih ramai penduduk Malaysia berumur 12 ke atas, walau Malaysians atau non-Malaysians yang menerima vaksin, jadi lebih kurang risiko untuk individu-individu ini dijangkiti COVID-19 yang serius, yang akan which will put a stress on the health system. So that's pada saya itu yang paling penting. Keduanya, sebab kita tahu yang we're not going to eradicate COVID, SARS-CoV-2 for many many reasons. Jadi we will still continue to see cases di antara di kalangan mereka yang belum divaksin, yang tidak divaksin, atau di kalangan mereka-mereka yang telah divaksin tetapi have apa yang kita namakan breakthrough infections. Ya, vaksin ini walaupun it's amazing dan telah berjaya mengurangkan kes-kes yang serius dan mengurangkan kematian, tapi of course no vaccine is 100% foolproof, ya. Jadi supaya once again kita tidak menghadapi situasi di mana kes yang melambat-lambat sebelum we realized it. Sistem untuk mengesan mereka yang dijangkiti perlu diperketatkan. Antara sebab-sebab Malaysia mempunyai kadar jangkitan yang tinggi dan kadar kematian yang tinggi jika dibandingkan dengan negara-negara rantau ini dan negara-negara setaraf dengan kita dari segi GDP, ialah I think our health system was overwhelmed semasa Delta melanda, ya. Dan kita tidak, we were not able to effectively mengesan mereka yang dijangkiti dalam masa 48 jam, memberitahu mereka supaya menjauhkan diri daripada orang lain dan memutuskan rangkaian
jangkitan. So by the time we realize that, you know, we had the problem of Delta, beribu-ribu orang telah dijangkiti, dan itu yang menyebabkan kita punya sistem kesihatan, terutamanya di Greater Klang Valley, di Kedah, di Sabah dan di Pulau Pinang, mengalami keadaan yang sangat-sangat membimbangkan, dan juga kes kematian yang agak tinggi. So moving forward, jika kita tidak mahu mengalami keadaan yang seperti itu lagi, we have to put in a system. Dan apa yang diperlukan ialah sistem berasaskan digitization, automated, dan and also a system di mana kita boleh mengesan jika adanya cluster, so that we can react much more quickly daripada what was happening over the last year and a half. So that's strategy kedua yang agak penting, ya. Strategi ketiga ialah supaya there's much better awareness di kalangan setiap individu di Malaysia, betul-betul memahami apakah risiko mereka, ya, risiko sekiranya mereka belum atau tidak divaksin, apakah risiko mereka jika mereka ke tempat-tempat yang sesak, jika the community transmission agak tinggi, of course risiko mereka akan also tinggi, ya, yeah? So mungkin bagi mereka, of course saya mau menyeru supaya semua di vaksin, ya, yeah? Tidak, to not put themselves at risk, dan seterusnya individu di yang rapat dengan mereka at risk. So all of us need to develop this risk assessment dan tahu, di mana risiko lebih tinggi sekiranya contact community transmission agak tinggi, apakah aktiviti-aktiviti yang selamat seperti berjalan, jogging di luar, kita tahu aktiviti itu amat selamat berbandingkan makan di kedai-kedai yang sempit dan di mana ventilationnya tidak bagus. So those are the kinds of awareness yang diperlukan oleh setiap individu. Dan juga keduanya, memahami apakah tanda-tanda COVID-19 sekiranya unfortunately walaupun mereka telah divaksin, apakah tanda-tanda COVID-19 yang mereka patut fahami supaya boleh menjalani ujian COVID-19 dengan sendiri dan cepat-cepat mengasingkan diri sekiranya test itu positif. Yeah, so we want to get to that level di mana kita boleh meneruskan our own COVID-19, jangkitan COVID-19. So apa yang diperlukan ialah tahap pemahaman yang tinggi dan of course cost untuk melakukan ujian ini diturunkan dan it's much more available than it is at the moment. So on the government side, apa yang saya difahamkan ialah all this is currently being put in place so that we can open up safely, yeah? So we can continue to do as many activities as possible, but with monitoring of the level of infection in the community, dan sekiranya suddenly we see a spike, maybe just at that particular district level, testing needs to be enhanced. Penduduk-penduduk di sekitar kawasan yang di mana we are seeing more infections will get warning. Maybe you should avoid going out to a restaurant. That is how we can continue to live with this virus moving forward, tanpa this total lockdown for the whole nation yang amat-amat
memberi kesan, you know, not just economically tetapi juga kepada mental health dan sebagainya. Terima kasih Prof. Menarik jawapan yang diberikan oleh Prof. Kita dapat lihat pada hari ini bagaimana negara kita telah terselamat, boleh dikatakan terselamat kerana kita bersyukur sekurang-kurangnya kita dapat melihat kadar vaksinasi untuk dewasa telah mencapai kadar 90% dan antara kita harap antara yang tertinggi ya. Ya, antara yang tertinggi. Ia sesuatu yang saya rasa boleh dibanggakan dan kita harap kadar vaksinasi untuk kanak-kanak juga akan segera meningkat ke tahap yang lebih kurang sama dengan kadar vaksinasi dewasa. Insya-Allah. Dan satu lagi Prof, kita melihat ketika pandemik ni ya, kita lihat ramai sebenarnya pihak yang memainkan peranan kerajaan, frontliners, even kita sebagai rakyat Malaysia ataupun pengguna internet lah ataupun kita selalu dengar istilah netizen. Jadi pada pandangan Prof, apa sebenarnya bahagian ataupun sektor-sektor utama yang perlu difokuskan oleh kumpulan-kumpulan yang saya sebutkan tadi untuk membawa Malaysia ini maju ke hadapan untuk lebih baik menghadapi pandemik COVID-19? Apa pandangan Prof tentang isu ini? Ya, di negara-negara di mana pada awalnya ya berjaya untuk mengurangkan kadar jangkitan di negara masing-masing, jika dilihat antara yang amat ketara ialah apa yang dinamakan kita biasa dengar is all of society response ya. Itu adalah antara ciri-ciri yang penting di mana sukses atau tidak respons kepada wabak pandemik ini. Jadi semua pihak perlu memainkan peranan seperti yang Rahman katakan tadi ya, individu, netizen, kerajaan, frontliners seperti saya dan sebagainya. Apa yang mengecewakan ialah antara masalah yang dihadapi ialah messages atau infodemic dan fake news yang menyebabkan ramai yang ragu-ragu dengan vaksin ini. Saya rasa ini adalah antara masalah yang dihadapi oleh semua negara dalam mengatasi COVID-19 ni, yang sebelum wujudnya social media, kita tidak menghadapi masalah seperti ini dan ini menyebabkan kekeliruan mengenai terutamanya keselamatan mengambil vaksin ini. I think did a lot of damage, ya. Dan seterusnya, soalan ni agak menarik kerana saya pun graduan pelajar sains. Jadi pada peringkat awal pandemik, saya ada banyak membaca jurnal ataupun artikel tentang bagaimana sesebuah negara tu sepatutnya menggunakan metod-metod untuk mengawal pandemik lah. Jadi pandangan Prof, bagaimana sebenarnya metod yang terbaik seandainya kita ada mesin masa lah, kita pergi pada mungkin Januari 2020 ataupun Mac 2020 untuk menangani pandemik COVID-19 ini dengan cara berkesan? Dan adakah yang sedang berlaku di Malaysia pada hari ini adalah the best case scenario atau bagaimana pandangan Prof? Soalan yang menarik. Saya rasa susah untuk kita mengulaskan apakah yang terbaik ya, sebab setiap culture, setiap negara amat berbeza, setiap keupayaan dari segi sistem kesihatan awam dan juga financial ability ya. Cuma yang menarik ialah tidak semestinya negara-negara yang kaya berjaya mengawal pandemik dengan sukses, dengan sempurna ya. Antara dua negara contoh ialah USA dan United Kingdom. Kedua-dua negara powerhouse dari segi sains
dan penemuan sains, dan juga of course the health system, dan juga you know, the nilai the financial ability. Yeah, so that is clearly not one of the main criteria, walaupun of course dengan adanya if you, a rich country that you know has a healthy health system dan sebagainya, it helps, yeah. Mm-hmm. Apa yang telah diulaskan oleh ramai you know scientists, particularly social scientists, apa yang di negara-negara yang agak berjaya seperti New Zealand dan negara-negara Scandinavian kecuali Sweden, Taiwan pada awalnya, Vietnam pada awalnya, apa yang dilihat ialah kepercayaan kepada you know, sistem kesihatan dan juga kerajaan pada amnya. Kedua ialah this true all of society response, di mana setiap individu dan setiap agensi mengambil peranan masing-masing, dan kerjasama, collaboration, ya, yeah, amat penting. Ketiganya, this fine test trace isolate system ini, sekiranya ia dapat dilakukan dengan cepat dan sempurna, jadi ia memerlukan some investment dari segi digitization, dari segi menggunakan contact traces. Di negara-negara di mana they're not wealthy tetapi were able to do this effectively, dan contohnya negara Vietnam, negeri Kerala di India dan juga Rwanda, is they really mobilize their community health workers, yeah. So seperti di Malaysia, I think what we didn't quite do is to decentralize our response dan memberi tanggungjawab kepada ketua-ketua kampung, dan you know, to really mobilize at the ground level, yeah, more effectively than what we did. Antara lain is of course penggunaan data, yeah. This is very very important. Data yang tulus, data yang timely, dan data yang dapat digunakan oleh semua orang, you know, that as you may or may not know, tapi saya punya background, walaupun saya penyakit berjangkit, but I do a lot of HIV work, yeah. Okay. Di dunia HIV, we have this mantra, yeah, know your epidemic, know your response, di mana you are able to use your data and know exactly siapa yang berisiko, di mana location you know, penyakit jangkitan yang tinggi, so you can tumpukan your activities untuk memutuskan rangkaian based on the location, based on kumpulan-kumpulan yang berisiko, cluster-cluster yang tinggi, dan you know you invest in your time and response dan sebagainya mengikut data-data yang very specific, yeah. So ini dinamakan precision public health, yeah. So dan lebih elok lagi jika kita boleh menggunakan artificial intelligence to predict, yeah, to model dan predict. Okay, hari ini mungkin we are starting to see banyak lebih daripada yang dijangka jangkitan say di Keramat, okay. Dan menggunakan artificial intelligence, you can then predict di mana lagi in 2 weeks time you are going to see jangkitan. So you increase your effort di lokasi-lokasi tersebut. I think this was one thing that we didn't do in Malaysia, walaupun we had the capability of doing this, unfortunately. So hopefully moving forward we will use you know this more scientific tools yang canggih untuk memutuskan rangkaian sebelum ia merebak dan you know once again put pressure on the health system. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Sebab tidak saya beberapa bulan lepas
ada isu di antara perkongsian data di antara KKM dengan pasukan COVID-19 Selangor, dan serasi isu itu hangatlah diperdebatkan di sama ada di media sosial, di parlimen. Jadi itulah malangnya. Malangnya. Selain daripada contoh yang khusus itu, apa ini juga menunjukkan ialah amat penting kerjasama di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri, tidak mengira parti politik. This pandemic should be above politics. And boleh dikatakan the same thing happened in the US, antara Democrats dan Republicans dan sebagainya. And we're seeing that you know, the United States, walaupun they have a very good health system and lots of money, they were and still are struggling. Dari aspek vaksin ke, dari aspek, you know, menggunakan masker, oleh kerana tidak ada kesefahaman di antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri berasaskan, you know, their political leanings. That's very sad, and it shouldn't happen. Ya, bercakap tentang politik, Prof. Tengah hari tadi SPR baru sahaja mengumumkan bahawa kerajaan negeri Melaka ataupun negeri Melaka akan melaksanakan pilihan raya negeri. Dan rakyat Malaysia secara umumnya ada pengalaman yang agak ngeri juga dengan pilihan raya negeri ini. Bagaimana kita lihat pilihan negeri pada tahun lepas mencetuskan satu gelombang yang besar, salah satu faktor pada pencetus gelombang ketiga selepas di Malaysia pilihan raya PRN Sabah. Jadi Prof sebagai pakar dalam urusan penyakit berjangkit, apa mungkin nasihat yang Prof boleh berikan kepada, mungkin pertama kepada SPR yang akan mengendalikan pilihan raya negeri, dan kedua kepada para ahli politik yang akan berkempen sepanjang tempoh berkempen, dan ketiga kepada pengundi yang akan turun mengundi pada PRN Melaka bulan hadapan? If I had my way, saya akan pastikan vaksinasi di Melaka dipertingkatkan dan memastikan setiap penduduk Melaka yang berumur 12 tahun ke atas yang tidak ada any reasons not to be vaccinated are vaccinated as soon as possible, dan sesiapa yang are due to get their second dose vaccine ataupun third dose vaccine are vaccinated as soon as possible. So that's kita punya defense yang pertama. Kita punya defense yang kedua, seboleh-bolehnya, kalau saya lah, kita tidak benarkan berkempen di dalam kawasan-kawasan tertutup seperti di rumah, di dalam, you know, kawasan-kawasan yang agak sempit. Ya, kalau nak berkempen and limit the period untuk berkempen dua minggu maksimum, dan hanya dibenarkan berkempen di padang umpamanya, di tempat-tempat yang terbuka. Sebaik-baiknya jalankan aktiviti berkempen melalui Zoom dan sebagainya. Limit, tak, semua orang tak akan kata, okay, kami tidak berkempen kan? So I think kita limit di masa sekarang sehingga hari undi ini. I'm sure orang Melaka would be very happy about this. Ziarah menziarah, so the dalam rumah itu hanya benarkan mereka yang tinggal di dalam rumah itu sahaja, so these are different ways of doing it. Dan pada hari mengundi itself, walaupun ini akan meningkatkan cost, tapi you know it insyaallah ia akan mengurangkan risiko jangkitan, ialah menambahkan lagi tempat-tempat mengundi supaya kita tidak berdepan dengan keadaan yang sesak. So pada saya, proses pengundian itu sendiri mungkin risikonya tidak keterlaluan,
Yang membimbangkan ialah proses kempen mengempen. Ya, bila orang datang bersesak, berbual di rumah dengan 20 orang, 30 orang di tempat yang sempit, mask tidak memakai mask dan sebagainya. Amat penting untuk semua menggunakan penutup muka ini di dalam kawasan, di dalam rumah. Kita sering melihat bila masuk rumah, that's when the topping goes off, right? Sepatutnya it's the other way around, right? Dan jangan pula memakai topping di bawah hidung, di bawah dagu dan sebagainya. Yeah, sebab actually the face mask is very, very effective at reducing transmission. So there's no one single answer. Satu ialah memastikan tahap vaksin agak tinggi. Walaupun kadar vaksin kepada 12 pada mereka yang berumur 12 tahun ke atas, jika kita boleh mencapai 90-95% di Melaka, insyaAllah, we still have to remember ada ramai lagi kanak-kanak yang tidak divaksin, so mereka juga akan berisiko. So selain daripada vaksin, dia ada apa yang dinamakan non-public health measures seperti distancing dan tidak, tidak ada mass gathering dan sentiasa memakai pelitup muka, amat penting. Faham. Satu lagi soalan mungkin yang menarik untuk kita bincangkan, Prof, tentang beberapa hari lepas, 1-2 hari lepas, Menteri Kesihatan kita, KJ, ada mengatakan bahawa dia akan menyusahkan mereka-mereka yang tidak mengambil vaksin ataupun anti-vaksin. Tapi dari sudut pandangan doktor selaku pakar penyakit berjangkit, apa sebenarnya kerangka kerja yang kita boleh ambil untuk kumpulan-kumpulan orang yang mungkin masih lagi tidak mahu mengambil vaksin? Adakah misalnya mengadakan ujian kesihatan sebulan sekali atau seumpamanya? Apa pandangan Prof tentang isu ini? Pertama kali kita harus meningkatkan usaha untuk to convince them to take the vaccine. Saya rasa masih ramai lagi yang meragu-ragukan keselamatan vaksin ini. There's a group yang meragui keselamatan kedua, yang whether it works, dan oleh kerana mereka mempercayai information-information yang tidak tepat, ya. Antara yang menyebabkan ramai yang masih tertanya-tanya akan keselamatan vaksin, how safe is the vaccine, ialah sebab vaksin ini telah dicipta dalam masa yang agak pendek, ya. Cuma yang ramai mungkin tidak faham ialah vaksin mRNA ini telah ada dalam development lebih dari 10 tahun. So the platform was always there, ya. Yeah? Cuma bila COVID melanda dengan negara-negara invested dan all these companies invested in a lot of money, we were able to shorten apa yang kebiasaannya mengambil masa 2 3 4 tahun because of the investment in the process. There were no shortcuts. Tidak ada setiap proses untuk to produce a vaccine takes not just the laboratory process, tapi testing on animals, test apa yang dinamakan phase 1, phase 2, phase 3 testing kepada manusia, dan semua ini dilakukan seperti biasa. Cuma ia dipercepatkan, the process in between setiap itu dapat dikurangkan because there was a lot of financial investment yang di mana biasanya selepas step one is effective, baru nak cari duit, baru nak cari. So all this were in place, so there were no shortcuts, ya. Dan keduanya, sekarang ini vaksin ini telah diberikan kepada berjuta-juta manusia di seluruh dunia, kita tahu kesan sampingan. Of course there are going to be kesan sampingan when you give it to berjuta-juta manusia,
But on balance, apa yang kita boleh lihat sekarang daripada the success of the vaccine ialah, you know, it's amazing. Dari segi now we can go back to almost, you know, opening up safely normally. So pada saya, we still need to do more to convince mereka-mereka yang masih ragu-ragu in a language dan menggunakan kumpulan-kumpulan, you know, the peer you know, influencers, untuk meyakinkan mereka yang masih belum yakin untuk divaksinkan. Masih lagi dalam kerangka perbincangan vaksin, Prof. Sekarang tengah hangat diperkatakan tentang dos ketiga, dan Prof sebelum sesi ini bermula mengatakan telah mengambil dos ketiga. Mungkin Prof boleh terangkan sedikit mengapa perlunya mengambil dos booster shot ni ataupun dos penggalak ini, dan adakah kalau orang contohnya pada dos pertama ambil Pfizer, dos ketiga dia kena ambil Pfizer juga, dan ada juga mungkin orang yang bertanya, mungkinkah akan terjadi kita perlu mengambil dos vaksin ni setiap tahun? Jadi bagaimana pandangan Prof tentang isu ini? Okey, ini adalah satu isu yang hangat diperdebatkan. Then the first thing I want to say is we don't have all the answers, ya. Yeah? Sebab ini adalah satu penyakit yang baru, vaksin yang baru. Apakah efek dari segi berapa lama vaksin ini? All that, you know, we cannot be 100% sure, ya. Yeah? So apa yang kita lihat ialah selepas the success of the first two dose of the vaccine, dalam kajian-kajian di negara-negara yang terdahulu melakukan program vaccination ini, bagi mereka yang berumur lebih daripada 65 tahun, bagi mereka yang mengalami penyakit-penyakit lain seperti kanser, HIV dan sebagainya, di mana sistem tahan daya tahan badan mereka, the immune response is not very good. The tahap immune response itu memerlukan dos yang ketiga, ya. Dan frontliners seperti saya, I think it's a debate. Setengah-setengah saintis kata tak perlu, setengah-setengah saintis kata sekiranya our immune system is good, beban, insyaAllah saya punya okay, berbandingkan dengan mereka yang berumur lebih daripada 65 tahun dan mengalami penyakit-penyakit lain yang menyebabkan immune system yang tidak efektif. That is debatable, but you know, some people say yes, give because we're at high risk dan sebagainya. So what we know is that yes, there is a waning of the immune response, tapi immune response ini agak kompleks, ya. When you have either natural infection, jangkitan COVID semula jadi, ataupun telah dijangkiti, telah diberikan vaksin, bukan saja antibody yang dikeluarkan oleh badan masing-masing untuk mengatasi jangkitan yang akan datang. There is another part of the immune system yang dinamakan T cells dan B cells yang will be affected by the vaccination, dan ia akan menghasilkan apa yang dinamakan T and B memory cells. So ini adalah antara isu-isu yang hangat diperdebatkan oleh saintis-saintis, the immunologists dan virologists. Adakah kita perlu memberikan vaksin ketiga? Sebab kita tahu for in vaccinology, bila seorang itu diberikan vaksin, you will cause this T and B cell memory cells to be, you know, enhanced. Dan ini adalah antara the part of the immune system yang kita harap will be activated sekiranya in future you get infected again. Bukan saja the antibodies, but also this other special part of the immune system. So there is a lot of debate
sekarang, should we give the vaccine kepada mereka yang tidak berumur lebih daripada, yang muda dan di mana immune system should be working as it should. Oleh kerana masih ramai lagi manusia di dunia ini yang belum menerima even one dose of vaccine, including frontliners di negara-negara Afrika umpamanya. So there is all this debate going on at the moment. Dan mungkin untuk soalan terakhir, bagaimana Prof melihat Malaysia bergerak ke hadapan dalam keadaan menghadapi pandemik ini? Mungkinkah pada tahun depan kita akan mula buka border, international border, atau mungkinkah pada tahun hadapan kita akan melihat kadar vaksinasi untuk seluruh rakyat Malaysia mencapai 95% ke 98%? Mungkin bagaimana Prof melihat Malaysia bergerak ke hadapan? Apa yang jelas ialah semua rakyat Malaysia dan juga kerajaan WI seluruh dunia lah boleh dikatakan mahu pulang ke tahap yang as normal as possible supaya aktiviti-aktiviti boleh dilakukan as safely as possible, mahupun di sektor ekonomi atau education, ya, because one of the biggest impact of COVID-19 ialah kepada pembelajaran kanak-kanak, you know, and this will have a huge impact in the future. So as much as possible, we want to continue life as normal as possible. Sekiranya, you know, data-data yang akan datang mengatakan, you know, there's going to be new variants, kemungkinan, you know, jika kita masih tidak melengkapi negara-negara dengan yang belum divaksin dengan kadar tinggi dengan vaksin, we are going to go to, you know, we have the risk of jangkitan yang tinggi di sana dan new variants, ya, dan we cannot close our borders forever, ya. So sekiranya berlaku, adakah kita memerlukan vaksin yang berlainan, yang dikhususkan untuk varian-varian yang baru? Yes, maybe. Yeah. So we need to be constantly vigilant, dan bukan saja you know, have a surveillance to know berapa ramai yang dijangkiti hari ini, tetapi juga surveillance untuk genome, yeah, so that we know sekiranya ada genome yang baru atau di kalangan mereka yang dijangkiti, apakah genome yang paling common. So all this needs to be in place, yeah, so that we are constantly watching, dan supaya the situation tidak lagi di tahap yang tidak terkawal. You know, we have a low level infection di tahap yang terkawal, the hospitals can cope. That is what we want to do. Dan, you know, sekolah-sekolah boleh dibuka seperti biasa, universiti boleh dibuka seperti biasa. So like what we said di permulaan, it needs, you know, a number of things to happen, bukan hanya vaksin. So vaksin lah satu, dua testing, tiga, you know, surveillance, empat kesedaran di kalangan rakyat, kelima, you know, everybody is aware of their own responsibility dan juga risiko. Yep. Jadi begitu dia beberapa persoalan penting tentang COVID-19 yang telah dijawab oleh Datuk Prof. Dr. Adibah Kamrul Zaman. Saya merasakan sesi ini sangat-sangat cepat, ya, walaupun kita telah berbincang agak lama, kerana beberapa persoalan yang saya rasa sangat-sangat dinanti-nantikan jawapan yang begitu konkret oleh terutamanya netizen lah yang berada di internet. Jadi saya sekali lagi ingin menyeru supaya rakyat Malaysia, mana yang belum divaksin, segeralah dapatkan vaksin, kerana kita dapat lihat daripada perbincangan ini bagaimana vaksin dapat membantu kita untuk menang melawan COVID-19. Jadi itu sahaja untuk sesi kali ini dalam rancangan Suara Sebangsa Senegara. Mungkin kita akan berjumpa lagi di lain hari. Bye-bye. Terima kasih.